Jamak berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tri Abdul Aziz. Yang berhormat Menteri-Menteri dan Jemaah-Jemaah Menteri. Yang berbahagia Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan. Kowe, jinian se gou nian, wo zai zeli zhu da jia gou nian xing da yin. Wo men de sheng yi wang, wo men de shi ye wang, he jia wang, Sungai Petani geng jia wang. Wang wang wang, 国家更加旺, wang wang wang. Bila saya fikir tentang konsep rumah terbuka, sebenarnya yang lebih besar maknanya bukan rumah yang kita buka tu, tapi hati kita dan minda kita. Kalau hati kita ni hati yang terbuka, dan minda kita, minda yang boleh berfikir dengan rasional, maka tak ada sebab mengapa negara Malaysia kita ini tidak akan terus menjadi sebuah negara yang bukan sahaja bersatu padu, tetapi kepelbagaian itu akan merupakan satu punca kekuatan untuk negara kita dan bukanlah satu permasalahan bagi kita. Kong Hi Fa Chai dan Sinian Kuala, mudah-mudahan apa Dato' Sri Leong Liao sebut tadi, wang wang wang. Terima kasih.